Okey. Yang kedua. Yang kedua ni kalau orang minta jangan tak bagi tau. Kalau orang minta duit jangan pernah tak bagi. Bagi. Nah, kalau berapa kali pun orang minta bagi. Lepas tu Allah Subhanahu wa ta'ala Muhammad kalau bagi jangan bagi hak kecil, bagi hak paling besar sekali. Kalau orang tak ada ilmu, bila orang minta dia seluk poket, lepas tu dia ambil hak paling kecil. Ada ada duit 100, ada duit 50, ada 20, ada 10, ada 2 ringgit, ada 1 ringgit. Hak 1 ringgit dia bagi sampai bila pun tak kaya. Cuba try buat. Berjaya insya-Allah. Jangan takut. Kalau orang minta jangan tak bagi. Bagi hak kalau ada 1 dalam poket kita ada hak paling banyak. Hak paling besar nilai dia. Kalau ada 1 bagi 1. Ha, kali ni hari ni saya minta eh. Ha, praktik betul ya. Ha. Bahkan ada tabung. Cuba try buat. Soalan semua. Kalau tak ada yang nanti yang 100 ada 50, bagi 50 insya-Allah. Luar biasa. Pasal apa? Allah dah jamin. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mencapai kebaikan sehingga kamu bagi yang paling kamu kasih sekali. Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Saya tuan-tuan, dia kadang-kadang saya ni duk cakap ni, Tuhan tarbiah saya dulu kadang-kadang. Saya kadang-kadang saya pergi ceramah tuan-tuan. Pergi ceramah ni saya bawa ridak ni. Tapi selalu sampai-sampai habis-habis ceramah ustaz, tukar ridak ustaz. Dia bagi ridak hak tak rupa elok, hak elok ni bagi kat dia. Sayang tuan-tuan, ridak ni dah warna kita suka, warna kita minat. Masalah Sayyidina Muhammad. Allah masalah Sayyidina Muhammad. Lepas tu tuan-tuan, satu hari ni ceritanya kalau kita pergi ceramah kulah-kulah di masjid-masjid yang di pekan-pekan ni, orang dah terdedah dengan ridak lah, dengan ambil berkat lah apa semua. Masalah Sayyidina Muhammad. Hari itu orang panggil saya ceramah di kampung. Kampung dalam sekali. Dalam kampung ni sebab saya pun tercari-cari tahu mana tempat nak kuliah, tempat nak ceramah. Habis-habis kuliah. Sebelum pergi kuliah, saya duduk kata hati macam ni. Lepas tu saya duduk belajar lah. Ha, kalau pergi ceramah saya tak mau beridah, tak mau buat ridah yang elok bawah atau apa elok. Takut sekali orang minta bagi senang. Akhirnya Musa'ala Sayyidina Muhammad, itulah saya dah buat ceramah lain tu, buat lain rupanya. Lepas tu hari tu orang pergi ceramah di kampung. Sampai tengah jalan balik tengok ridak Allah, ridak yang paling ku kasih sekali, yang paling ku sayang sekali. Tadi duk apa ni, duk atok lah kalau pergi ceramah hari dak bawa tu hak paling tak elok sekali lah, hak tak apa elok. Terlupa nak tukar, bawa dia dah hak elok tu. Tapi hati kata tak apa, kampung. Lepas-lepas ceramah, orang jemput makan di rumah orang. Makan selesai apa semua, masalah habis makan, dah lewat dah 11:30. Ada tu amal Allah, dia kata, ustaz, jemput ke rumah ustaz. Saya ni tuan-tuan, satu lagi yang saya amai, yang saya cuba amai, saya cuba untuk tidak menghampakan harapan orang. Sebab Nabi suruh man qada hajata akhi qadallahu hajatahu. Siapa tunai hajat orang, Allah tunai hajat dia.